Tuan Haji Bahari tengah memesin tebu. Jadi toke dia handsome lah. Ha. Puan, saya ada. Cara-cara dia. Ha. So, empat kali lah. Empat. Tiga kali. Mau untung banyak. Satu hari dia boleh jual dua lori tebu. Nah, dia gelak dengan suka hati. Handsome tu. Alah, tak nak. Minit lah, lebih. Bos, sedap masuk video. Bukan, tengok dia. Okay, sudah 2 minit.